Assalamualaikum, salam sejahtera sahabat-sahabat Diecasters sekalian di mana saja anda berada. Bersua kita kembali di dalam Nox Channel. Seperti biasa, topik perbincangan kita adalah bersekitar tentang model-model diecast keluaran pelbagai jenama. So, hari ini kita nak buat unboxing dan juga simple review tentang satu lagi model keluaran Mini GT Nissan Skyline R35 Liberty Walk box number 5. So kalau kata kita tengok dia punya detailing dia tu ada GTR black with copper wheel tengok kotak dia pun dah geram So macam biasa, warning hazard, official license daripada Nissan dan juga LB Holding official license, TSM hologram, right hand drive, Mini GT punya Facebook dan Twitter. So tengok macam mana model, actual model dia. Tengok daripada kotak tu geram lah. Baik. Nah, ni dia. Hitam apa hitam itu menawan lah. Kan, always hitam itu menawan. Black is bold, black is very gentleman. So kalau kat sini kita nampak tempo dia tu ada banyak lah. Dia ada LB punya tempo, dia ada HKS punya tempo, Toyota Yaris punya tempo. So kali ni banyak lah, yang ni banyak usaha sama lah, usaha sama Mini GT dan company-company lain lah. So sebelah belakang dia exhaust tip ada 4, and then bawah dia tu, GT wing bawah dia tu dia ada tulis Liberty Walk LB Works Unlimited. Dia ada, maksudnya original ni dia tak buang, dia tambah satu lagi GT wing. Di bahagian hadapan intercooler dia tu, tengok detail intercooler dia ada tulisan apa, tulisan tu logo tak sure lah tu. Okey, Type R, cermin tempo Toyota Yaris, LB Performance. Di bahagian belakang, cermin belakang, ni dia punya, semua dia punya ni lah, tempo-tempo usaha sama dia ada banyak tu LB Work, Toyota Yaris, HKS, apa tu Electrics ke apa tak. So dia banyak lah. Menarik lah model ni. Yang edition kali ni menarik lah, sangat menarik lah. Bawah ni biasalah, ni lah kata tayar warna gold ni. Nice, very nice. Sebelah kiri ni ada LB punya logo warna merah. LB punya logo warna merah. Memang cantik lah ini, tak disangkal lah, ini memang cantik. Hitam, gold dan merah, good combination of colours lah. Good combination of colours. So setakat itulah untuk hari ini, perkongsian kita tentang model diecast keluaran Mini GT, kereta Nissan GTR R35 edisi Liberty. So seandainya rakan-rakan viewers mendapati perkongsian kita kali ini dapat memberi informasi ataupun memberi manfaat, so silalah, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like video ini. Dan seandainya seperti biasa, jika rakan-rakan viewers ada maklumat-maklumat tambahan tentang model-model diecast yang saya share dalam video-video saya, sila tinggalkan maklumat-maklumat itu di ruangan komen supaya sahabat-sahabat lain sama-sama dapat manfaat daripada perkongsian kita. So berjumpa lagi di masa yang akan datang dengan model-model diecast yang lain, insyaAllah. So assalamualaikum, ciao.